Seorang lelaki kurang upaya didakwa di Mahkamah Majistret Teluk Datuk di sini atas 4 pertuduhan membunuh 2 warga emas dan 2 kanak-kanak dalam kejadian di Jalan Tepi Laut Tanjung Sepat 13 Disember tahun lalu. Tertuduh Kang Chang Heng merupakan pekerja di sebuah kedai perabot di Kepong didakwa membunuh pasangan suami isteri Chia Tinang dan Lim Mai Syak serta 2 cucu mereka Chia Yuan Bin dan Ryan Chia Zeng Zi. Tertuduh didakwa dengan 1 lagi pertuduhan iaitu mendatangkan cedera dengan menggunakan pisau kepada seorang kanak-kanak lelaki Andrew Chia Zeng Hall. Kelihatan keluarga mangsa yang dibunuh hadir ke mahkamah bagi mendengar perbicaraan. Hello. 谢谢你们哈。谢谢。谢谢你们哈。Thank you. 哪位？